بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir al-Quran bagi siri ke-74. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-6 surah At-Taubah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه danika biannahum qaumul la ya'lamun dan jika seseorang dari kaum musyrik meminta perlindungan kepadamu untuk memahami islam maka berilah perlindungan kepadanya sehingga ia sempat mendengar keterangan-keterangan allah tentang hakikat islam itu kemudian hantarlah dia ke mana-mana tempat yang ia beroleh aman Perintah yang tersebut ialah kerana mereka itu kaum yang tidak mengetahui hakikat Islam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa ayat ini memberi peluang kepada kaum musyrikin untuk mendapat keamanan. Perkataan wa in ahadum minal musyrikin yang bermaksud dan jika seseorang dari kaum musyrik pada ayat ini, difahami oleh ulama sebagai orang musyrik yang Allah perintahkan untuk bunuh dan tawan. Perkataan istajaraka yang bermaksud meminta perlindungan kepadamu. Pada ayat ini dijelaskan oleh ulama mereka meminta perlindungan setelah tempoh empat bulan. Perkataan faajiruhu hatta yasma'a kalam Allah, yang bermaksud maka berilah perlindungan kepadanya sehingga ia sempat mendengar keterangan-keterangan Allah. Pada ayat ini merupakan harapan moga dengan orang musyrik mendengar ayat-ayat Allah. Dia tertarik dan insaf. Setelah dia mendengarnya, jangan memaksanya beriman dan menahannya di tempat kaum muslimin. Jika dia ingin pulang meskipun dalam keyakinan asalnya yang berbeza dengan kamu. Maka persilakan dia untuk berangkat perkataan summa ablighu ma'mana yang bermaksud kemudian hantarlah dia ke mana-mana tempat yang ia beroleh aman menjelaskan bahawa meskipun dia telah lama bersama kamu itulah tindakan yang wajar terhadap mereka kerana zalika bi annahum la ya'lamun yang bermaksud mereka itu kaum yang tidak mengetahui bermakna mereka tidak tahu risalah Nabi, tuntutan ilahi dan tuntutan Islam. Ulama ini menjelaskan bahawa perkataan istajaraka diambil dari perkataan jiwar yang bermaksud berdekatan. Perkataan jiran dalam bahasa Arab ialah jar adalah kerana rumahnya dekat dengan rumah jirannya. Ayat ini menunjukkan betapa tingginya kedudukan jiran sehingga mereka perlu dilindungi meskipun agamanya berbeza ayat ini seolah-olah menyatakan bahawa jika ada seorang musyrik yang telah diizinkan oleh Allah untuk dibunuh ditawan atau tidak diizinkan masuk ke wilayah muslim tetapi dia benar-benar ingin menemui nabi sallallahu alaihi wasallam atau mendengar ayat-ayat al-quran maka berilah dia perlindungan oleh itu dia akan mengenal islam dengan lebih dekat dan mengetahui keindahannya Seterusnya perkataan kalam Allah yang bermaksud keterangan-keterangan Allah. Dinilai oleh ulama dengan asas ajaran Islam atau hal yang dapat menghilangkan kekaburan yang menyelubungi jiwa dan fikiran orang muslim. Menurut Asy-Sya'rawi rahimahullah jika mengikut kebiasaan susunan ayat dalam bahasa Arab maka perkataan istajaraka yang bermaksud meminta pertolongan akan didahulukan kemudian diikuti oleh perkataan ahadun yang bermaksud seseorang. Namun apa yang berlaku dalam ayat ini adalah sebaliknya. Asy'arawi As menjelaskan bahawa ayat ini menggambarkan dua perkara iaitu seseorang dan permintaan pertolongan. Muncul dua persoalan di sini, adakah permintaan pertolongan itu yang memberitahu siapa yang meminta atau individu yang meminta yang akan memberitahu permohonannya. Asy'arawi As memberi analogi seperti berikut. Pengawal boleh jadi terlebih dahulu mendengar jeritan meminta tolong sebelum melihat siapa yang memintanya. Dan boleh jadi juga melihat terlebih dahulu orang yang memintanya kemudian baru mendengar permohonannya. Menerusi ayat ini, Allah mendahulukan perkataan seseorang yang meminta iaitu Ahadun Kemudian baru permintaannya istajaraka untuk mengisyaratkan bahawa sebelum memenuhi sebarang permintaan, hendaklah seorang Muslim mengetahui terlebih dahulu tentang siapa yang meminta. Seorang Muslim perlu mengelakkan kehadiran musyrik yang berpura-pura meminta pertolongan. Namun tuju tujuannya mencelakakan umat Islam. Manakala firman Allah Ta'ala, Abalighuma manah yang bermaksud hantarlah dia ke mana-mana tempat yang ia beroleh aman. Difahami oleh Tahir Ibn Ashur dengan memberi penangguhan dan jangan mengganggu orang musyrik tersebut. Iaitu tidak memerintahkan seseorang menghantarnya pulang. Tetapi ulama lain tidak menghadkan tafsiran mereka seperti ini. Dalam konteks ini, Mufti Mesir Sheikhul Azhar, Sheikh Muhammad Sayyid Tontawi menulis dalam tafsirnya bahawa pemberian rasa aman dan perlindungan itu merupakan sebaik-baik perbuatan yang diajarkan oleh Islam terhadap kaum musyrikin. Ayat ini menjadi bukti bahawa meskipun seseorang itu musyrik, selagi mana dia tidak berniat jahat kepada kaum muslimin, mereka adalah manusia yang berhak memperoleh perlindungan. Bukan sahaja dalam aspek nyawa dan harta benda mereka tetapi juga berkaitan kepercayaan dan keyakinan mereka. Ayat ini menunjukkan betapa Islam memberi kebebasan berfikir serta membuka peluang seluas-luasnya bagi setiap orang untuk menemukan kebenaran dan dalam saat yang sama memberi perlindungan kepada mereka yang berbeza keyakinan. Selagi mereka tidak mengganggu kebebasan berfikir dan beragama pihak lain. Ayat ini juga menjadi bukti bahawa membunuh menawan dan mengintai yang diperintahkan oleh ayat yang lalu hanya berlaku terhadap mereka yang memusuhi umat Islam menurut tafsir al-qurtubi pemerintah muslim apabila telah memberi perlindungan kepada seorang musyrik yang tidak berniat buruk maka perlindungan yang diberikannya berlaku dan semua anggota masyarakat Islam berkewajipan memberi perlindungan Manakala Ustaz Muhammad Said bin Umar melalui kitabnya Tafsir Nurul Ihsan menilai ayat ke-6 surah At-Taubah ini dengan menjelaskan bahawa sekiranya terdapat seorang kaum musyrikin membatalkan perjanjian selepas tamat tempoh 4 bulan lalu meminta jaminan keselamatan daripada kamu maka berikanlah keamanan itu sehingga dia berpeluang mendengar kalam Allah dan membuka harapan untuknya memeluk agama Islam. Kemudian hantarlah dia ke tempat yang aman seperti kampung halamannya. Jika dia beriman, maka dia mendapat keamanan dan memperoleh pahala. Namun, jika tidak beriman, mereka akan binasa di dunia dan mendapat seksa di akhirat kelak. Mereka diperdengarkan dengan kalam Allah adalah kerana mereka tidak tahu atau kenal agama Islam yang sebenarnya. Sidang pendengar yang dimuliakan, Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi. Menusi kitabnya Tafsir An-Nur. Mentafsirkan ayat ke-6 surah at Taubah ini dengan menyatakan bahawa. Jika seseorang musyrik meminta perlindungan kepadamu. Maka terimalah permintaannya. Supaya dia berpeluang mendengar kalam Allah. Dan memahami makna-maknanya. Kemudian hantarkanlah dia ke tempat yang aman. Tanpa mengambil kira mereka sudah muslim atau belum. Setelah dihantar ke tempat yang aman. Barulah kita boleh memeranginya kembali jika ada hal-hal yang menyebabkan kita boleh memeranginya. Di samping itu, perintah memberi perlindungan kepada mereka. Melayani dengan baik dan menghantarnya ke tempat yang aman atau mengembalikan mereka ke kampung halamannya. Adalah kerana kaum musyrikin merupakan mereka yang tidak mengetahui hakikat agama. Mereka hanya mengetahui tentang keadaan Islam dari penerangan yang diberikan oleh kaum mereka sendiri. Oleh itu, jika mereka meminta perlindungan, hendaklah kita memberikannya agar ketika mereka dilindungi itu, mereka dapat mempelajari hakikat agama. Terpulang kepada mereka sama ada mahu menerima hakikat agama atau menolaknya. Setelah menerima atau menolak, kita hantar mereka ke tempat yang aman. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat ke-6 surah At-Tawbah menurut pentafsiran oleh para ulama' ayat ke-6 surah at taubah ini menjelaskan bahawa perlindungan atau jaminan keselamatan wajar diberikan kepada kaum musyrikin selama mana mereka tidak memusuhi Islam meskipun mereka datang setelah tempoh yang diberikan iaitu 4 bulan sudah tamat bahkan datang seorang diri dan ingin pulang dalam keadaan musyrik dia tetap berhak menerima cahaya kebenaran dan merasai keindahan Islam itu sendiri. Ayat ke-6 surah at taubah ini menunjukkan kepada kita mengenai keindahan akhlak Islam terhadap mereka yang musyrik namun tidak memusuhi Islam. Bahkan melalui tafsiran ayat ini kita dapat melihat matlamat yang jelas agama ini diutuskan adalah untuk membawa semua manusia mentauhidkan Allah. Bukan saling benci-membenci, -benci, berperang dan bermusuhan kerana emosi dan kepentingan masing-masing. Setiap musuh diberi keamanan bukan sahaja ketika dia datang. Malah kebajikannya turut dipelihara ketika dia ingin pulang ke kampung halaman. Atau mana-mana tempat yang dia berasa aman. Tetapi, jika kita melihat situasi masyarakat pada hari ini. Masih terdapat di kalangan orang Islam yang jauh daripada mengamalkan akhlak dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sehingga menyebabkan agama Islam dipandang hina disalah faham, dijauhi serta memiliki imej yang buruk di kaca mata golongan bukan Islam khususnya. Kelemahan, kesilapan serta keganasan yang dilakukan oleh segelintir umat Islam menyebabkan persepsi masyarakat serong terhadap Islam. Baru-baru ini terdapat seorang gadis Malaysia yang belajar di Korea Selatan tampil dalam keadaan bertudung dan menari tarian K-pop. Beliau ...yang mempunyai ramai pengikut, mengaku suka bertudung... ...dan tidak mengganggu orang lain dengan minatnya menari itu... ...telah menimbulkan kekeliruan terhadap identiti seorang muslimah. Begitu juga media yang dipelopori oleh golongan Islam. Namun membenci Islam, menghina undang-undang Islam secara terang... ...mempersoalkan insisi fatwa dan memperleceh amalan ibadah umat Islam isu-isu sosial yang berkait hak-hak wanita dan kekeluargaan yang ada kalanya melibatkan figura agamawan sering dijadikan topik hangat di media yang sekaligus menjatuhkan maruah umat Islam sendiri. Ingatlah, matlamat Islam adalah untuk menghasilkan akhlak yang mulia. Cara kita menilai sama ada kita telah berjaya menjadi Muslim yang baik atau buruk adalah dengan menilai semula akhlak sendiri cerminan akhlak diletakkan sebagai penghasilan makna beragama. Menjadi Muslim itu, akidahnya, ibadahnya dan akhlaknya perlu direnungkan. Tafsiran ayat ke-6 surah at taubah yang dibincangkan tadi amatlah bertepatan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama buistu li utimmima salihal akhlak. sesungguhnya aku tidak diutus melainkan untuk menyempurnakan kebaikan akhlak. Hadis sahih. Persoalan akhlak ini banyak diulas oleh para ulama terdahulu seperti Imam Al-Ghazali menulis salah satu bukunya Ihya Ulumuddin ada menerangkan maksud akhlak iaitu satu sifat yang tertanam dalam diri yang mana dari sifat itu munculnya perbuatan yang berlaku dengan mudah tanpa memerlukan kepada proses akal ataupun pertimbangan. Oleh itu akhlak mulia yang dimiliki oleh para sahabat bukanlah suatu sikap yang dibuat-buat. Namun telah diproses belasan tahun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sejak bermulanya dakwah di Makkah. Begitu juga dengan umat Islam hari ini menjadi keperluan untuk kita kembali menilai sejauh mana umat Islam zaman sekarang benar-benar mengamalkan akhlak Islam dalam kehidupan dengan kefahaman tanpa sebarang paksaan atau pengaruh luar yang mendorong perbuatannya. Sidang pendengar yang dimuliakan, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-6 surah At-Taubah ini. Pertama, setiap muslim hendaklah menjauhi perkara yang boleh mendatangkan fitnah kepada agama Islam sehingga menyebabkan tertutupnya peluang orang bukan Islam untuk mengenali dan merasai keindahan Islam. Kedua, umat Islam hendaklah mengamalkan akhlak dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghayati sirah dan peribadi baginda untuk diikuti serta melihat para sebagai contoh masyarakat yang berjaya bahkan berakhlak ketika berurusan dengan orang lain dan bukan Islam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini insya-Allah. Mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.